Abang kasih buasi kan? Dah sejak abang kasih umur 26 tahun. 26 tahun. So I find this around my 39 years old. Kalau jumpa dia, baru abang kasih baik. Nama saya Muhammad Kasilah bin Harun. Orang panggil saya Abang Kasil. Saya berasal dari Singapura. Umur 42 tahun. First time jumpa Adra tu melalui kakak saudara Abang Kasil lah. Dia yang memperkenalkan produk ni, tapi dia through daripada Facebook. Dia post kat Facebook tu, Abang Kasil ternampak. Bila ternampak tu, Abang Kasil tak ada niat nak makan. Abang Kasil tak ada niat nak ambil produk ni sebagai supplement ke apa ke. Tapi Abang Kasil ada tujuan untuk meniaga je. Bulan tu sebelum Abang Kasil start niaga ni, Abang Kasil cuba lah pasal Abang Kasil ada buasi. Buasi ada two type of buasi, external dan internal. Abang Kasil ni is external. Abang Kasil time tu dah tahap nak kena operate. Habis takut kan operate. So Abang Kasil usaha, this is my first product yang macam supplement. Tak pernah ambil supplement, this is my first time taking this product. Tak tahu pula yang ubat ni bagus untuk buasi, tak tahu pula. Tak tahu apa-apa pasal Adra. Abang hanya tahu Adra ni nak buat duit je. Abang Kasil cuba lah ni, Gravilla Gold. Accidentally, cuba. Pasal Abang Kasil tak yakin pada produk-produk supplement. 3-4 bulan tu baru abang baik. Tak payah operate. Dia kecut sendiri for the externalnya buasi tu. Abang Kasil produk ni, jual dia initially memang rasa macam mahal lah. Bila kita dah tahu khasiat dia, kita dah try. $60, okey kan? Daripada pergi operation buasi, Abang Kasil nak kena jalan gini, sengit. A few months macam itu, habis tak boleh buat kerja MC, tak boleh pergi kedai, dah berapa hari seminggu, then income loss. $60 is like a kind of insurance, cover everything. Okey kan? Then kalau budget, then $60, you punya penyakit dah baik, 3 to 4 months, then you take the tea lah. The tea $35 for belitan sebulan lebih. Pasal dia satu uncang, 1 liter boleh top up, anti colourless right. So, okey kan? Untuk masyarakat Singapura yang budak muda ni, selalu Abang Kasil akan terangkan khasiat dia. Khasiat duan Belanda. Very simple. Diorang, kalau kita cakap berbeli, diorang tak akan faham. Diorang prefer facts dekat Google. Kan ada? Bila your type benefit of soursop leaves, benefit of soursop drinks, nanti everything ada kat dalam. So, daripada situ, diorang akan do some research, then diorang akan, of course, diorang tak untuk diri diorang jugalah. They more onto their parents. Dia akan bilang mak bapak diorang. Orang yang ada masalah kat luar sana, Kasil syorkan you all yang ada kencing manis kan, Kasil really recommend this teh durian Belanda. Pasal teh durian Belanda ni, kita ada banyak sekali testimoni dekat kita punya page. You all boleh tengok banyak testimoni. Kalau ni Kasil, insyaAllah ni Kasil very 100% confident that dia punya diabetes boleh turun, insyaAllah. Tapi of course dengan konsisten lah. Yang untuk ada gout pun ni the best. Satu sudu pagi, satu sudu malam, pati buah durian Belanda dan ekstrak daun durian Belanda. Whether you want to know, you can just tengok kita punya Facebook lah, to know more, insyaAllah.